Permulaan musim 2022 bagi Kelantan FC dilihat suram apabila jawatankuasa tata tertib Persatuan Bola Sepak telah mencapai keputusan untuk menghukum pegawai Kelantan FC, Rezal Zamri Yahya. Hukuman yang dikenakan berbentuk penggantungan selama 2 bulan daripada terlibat dengan sebarang aktiviti bola sepak termasuk aktiviti-aktiviti pentadbiran, pengurusan kesukanan bola sepak serta aktiviti yang bersampingan dengannya dan didenda sebanyak RM10,000. Rezal telah dihukum atas tindakannya yang membuat kenyataan semasa temu ramah berhubung isu yang melibatkan FAM tanpa kebenaran di mana kenyataan semasa temu ramah yang dibuat oleh beliau secara terus atau secara innuendo boleh memberikan impak yang negatif ke atas nama baik dan reputasi FAM. Selain itu Rezal dikatakan mengecam mengenai urusan pentadbiran hal ehwal FAM ke pengadilan atau pengelolaan Liga Malaysia pada perlawanan TM Piala Malaysia 2021, Kelantan FC lawan Sabah FC di Stadium Sultan Mohamed IV, Kota Baru pada 30 September 2021. Walau bagaimanapun, jawatankuasa telah memutuskan untuk mengenakan penggantungan selama 1 bulan pertama dahulu dan baki 1 bulan kedua adalah ditangguhkan tertakluk kepada kelakuan baik pegawai ini jika Rezal melakukan apa perlanggaran yang terkandung di dalam Kod Tata Tertib FAM dalam tempoh 12 bulan selepas penggantungan pertama, maka hukuman penggantungan 1 bulan kedua akan dikuatkuasakan serta-merta terhadap pegawai ini. Keputusan denda boleh dirayu. Terdahulu, pemilik Kelantan FC, Norizam Tukiman dalam coretan pada awal tahun 2022 menyatakan bahawa tahun ini merupakan tahun pertama skuad dibina oleh beliau sendiri walaupun seakan disabotaj oleh hampir keseluruhan pasukan tahun 2020. Walaupun dah selesai semua bayaran yang ada dalam kontrak ketika pemilikan Kelantan FC pada tahun 2021, masih ada beberapa pemain yang membuat tuntutan pampasan yang dikatakan berjumlah RM1,000,000. Sekian laporan daripada Stay Onside, nantikan berita berikutnya selepas ini. Jangan lupa untuk like video ini, subscribe channel YouTube Stay Onside, dan tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi terbaru daripada Stay Onside.